Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita bertemu lagi dalam segmen Coffee Time untuk pagi ini 28 hari bulan November 2022. So, seperti biasa, dalam segmen Coffee Time Weekly ini, yang pertama kita akan melihat kepada kalender ekonomi untuk minggu ini, iaitu kita akan melihat apakah news ataupun pengumuman data yang akan dikeluarkan sepanjang minggu ini dan seterusnya kita akan melihat uh, carta 5 aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu untuk melihat di manakah paras support dan paras resistance yang signifikan pada masa ini dan juga kita akan melihat apakah news ataupun berita-berita terkini yang telah berlaku sepanjang hujung minggu ini. Alright so kawan-kawan jangan ke mana-mana stay tune dan seterusnya kepada kawan-kawan yang ingin membuka akaun perdagangan dalam saham global, dalam commodities, dalam currencies, dalam kripto, dalam gold dan sebagainya, kawan-kawan boleh menghubungi saya dengan link WhatsApp yang saya sediakan di bawah video ini dan saya akan memberikan dua hadiah. Yang pertamanya ialah video kursus rahsia hedge fund dan yang keduanya ialah video kursus asas trading. Jadi kedua-dua hadiah ini adalah bernilai 600 ringgit percuma daripada saya sekiranya kawan-kawan buka akaun bersama platform saham global yang saya sediakan. Okey, yang pertama sekali pada hari ini hari Isnin kita akan ada kita akan ada ucapan daripada ECB, uh, Christian Lagarde akan membuat ucapan, kemudiannya pada hari Selasa esok. Uh, esok kita akan ada ucapan daripada bulat dan kita akan ada ucapan daripada Bank of England Bailey eh seterusnya data consumer confidence yang juga akan dilaporkan pada malam esok yang menariknya ialah apakah intipati ucapan daripada bulat besok sering membuat kenyataan-kenyataan yang agak agresif untuk menaikkan kadar faedah lebih tinggi daripada apa yang dijangkakan eh yang mana dalam 2 minggu lepas beliau membuat kenyataan bahawa Fed fund rate perlu dinaikkan sehingga ke paras maksimum 7% eh yang membuatkan market membuat kejatuhan selepas daripada ucapan bulat pada 2 minggu lepas. Seterusnya pada hari Rabu kita akan ada data ADP Non-farm Employment Change untuk US, begitu juga dengan preliminary GDP quarter over quarter dan juga jobs job opening. So kedua-dua data ini jobs job openings dan ADP juga memainkan peranan untuk uh, mencorakkan pasaran dan seterusnya pada hari Khamis kita akan ada ucapan daripada uh, Federal Reserve Chairman Jerome Powell yang semestinya dinantikan oleh pasaran untuk menilai bagaimanakah sentimen Federal Reserve pada masa ini dan seterusnya juga akan ada ucapan daripada uh, BOJ Kuroda dan seterusnya juga pada sebelah malam kita akan ada core PCE price index untuk US yang juga akan dilaporkan. Begitu juga dengan ISM manufacturing index. Okey, seterusnya pada hari Jumaat belah pagi kita akan ada ucapan daripada RBA dan juga sekali lagi daripada ECB President Christian Lagarde. Jadi apa yang lebih penting pada minggu ini ialah laporan non farm payroll eh yang akan diumumkan pada hari Jumaat 8:30 malam waktu kita yang mana non farm payroll pada laporan yang lepas mencatatkan 261,000 pekerjaan baru dan seterusnya pada bulan November dijangkakan uh, menurun kepada 200,000 eh jadi ini adalah data yang sangat penting yang harus kita perhatikan kerana pada bulan lepas data yang dikeluarkan 261,000 ini adalah jauh lebih baik daripada konsensus analis jadi apakah pada kali ini juga akan ada kejutan daripada data non-farm payroll ini iaitu apakah data non-farm payroll akan terus mencatatkan kenaikan yang positif lebih daripada konsensus uh, analis ini kita akan perhatikan pada minggu ini dan seterusnya juga unemployment rate dijangka tidak berubah iaitu di paras 3.7%. Jadi again data non-farm payroll ini adalah data yang sangat-sangat penting pada minggu ini untuk mencorakkan keseluruhan direction pasaran selepas daripada itu eh. Okey seterusnya sepanjang hujung minggu ini terdapat perkembangan di China eh. Terdapat protes yang agak besar juga di China sebab protes besar-besaran di China ini sebenarnya bukanlah sesuatu perkara yang normal berlaku kerana kita tahu kerajaan komunis China sangat-sangat ketat dalam mengawal protes ataupun tunjuk perasaan eh. walaupun bagaimanapun dalam hujung minggu ini berlaku beberapa siri protes yang agak besar juga di China especially di kawasan Beijing, Chengdu dan juga di wilayah Xinjiang, Urumqi eh. Jadi apakah yang menyebabkan berlaku protes-protes yang agak besar di beberapa kawasan China ini Again, yang pertamanya ialah kerana langkah-langkah lockdown yang dikatakan sebagai langkah untuk mengawal penularan COVID-19 yang telah menyebabkan kelemahan ekonomi yang sangat-sangat serius di China dan seterusnya juga protes pada kali ini agak lebih merbahaya kerana penunjuk perasaan juga melaungkan supaya Presiden Xi Jinping untuk turun dan meletakkan jawatan Jadi semestinya laungan-laungan yang menentang Presiden Xi Jinping semestinya akan menyebabkan tindakan tindak balas yang lebih keras daripada kerajaan uh, Chinese Communist Party eh. Anyway, ini adalah perkembangan yang terbaru berlaku di China. So, kita juga akan terus memerhatikan perkembangan yang berlaku di China pada masa ini dari masa ke semasa. Alright, jadi seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance lima aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu dan seterusnya kita akan melihat di manakah para support dan resistance yang signifikan pada masa ini. Okey yang pertamanya kita akan melihat kepada pasaran S&P 500 futures yang pada minggu lepas dilihat masih cuba membuat kenaikan tetapi gagal untuk memecahkan paras resisten 4040 ini dan seterusnya pada pembukaan pagi ini dilihat membuat kejatuhan semula especiallynya dengan perkembangan yang berlaku di China eh jadi overall pada masa ini S&P 500 masih lagi berada dalam bullish channel ini yang menunjukkan masih lagi berada dalam keadaan uptrend dengan paras resisten yang terhampir pada masa ini ialah di paras 4040 dan paras support yang terhampir ialah di paras 3930. Okey, seterusnya kita akan melihat kepada pasaran US Dollar Index yang mana Dollar Index pada minggu lepas telah mencatatkan penurunan daripada paras resistance 1.08 turun untuk mencuba paras support 1.05 eh anyway berdasarkan kepada perkembangan semasa kita dapat melihat dollar index cuba untuk membuat bouncing pada masa ini dan pada pagi ini dibuka agak positif jadi berdasarkan kepada pergerakan semasa ini dollar index dilihat masih lagi berada dalam keadaan sedikit uh, bearish dengan paras resistance yang terhampir pada masa ini ialah di paras 1.06 dan 1.07 dan para support yang terhampir pada masa ini ialah di paras 1.05 alright seterusnya untuk pasaran gold gold juga pada pagi ini dilihat dibuka agak sedikit lemah selepas minggu lepas membuat bouncing daripada support 1.730 ini jadi melihat kepada price action yang berlaku sepanjang minggu lepas saya melihat pasaran gold masih lagi dalam keadaan slightly bullish dengan paras support yang paling hampir yang perlu bertahan ialah 1.727 ini dan paras resistance yang paling hampir pada masa ini ialah di paras 1790. Seterusnya untuk pasaran Bitcoin seperti mana yang kita telah discuss dalam beberapa minggu lepas bahawa saya menjangkakan Bitcoin akan membuat base di sini iaitu akan berada dalam keadaan yang ranging di paras 15,500 dan juga di paras ketinggian 18,000 eh. So kita dapat melihat bahawa pergerakan Bitcoin masih lagi terperangkap di dalam kawasan ini dan masih lagi belum membuat sebarang major movement especially disebabkan dengan pelbagai isu dan masalah masalah yang masih menghantui pasaran cryptocurrency. Jadi saya tidak merasakan kita akan mendapat major movement yang besar melainkan sekiranya terdapat perkembangan ataupun catalyst yang baru yang boleh menyebabkan pasaran cryptocurrency sama ada meningkat daripada sini untuk memecahkan paras 18,000 ataupun maybe untuk turun daripada sini memecahkan paras support 15,500 dan sekiranya paras support 15,500 ini dipecahkan berkemungkinan kita akan menuju paras support seterusnya iaitu di paras 12,000. Anyway, pada masa ini, keadaan pasaran cryptocurrency adalah keadaan yang sangat-sangat ekstrim downtrend. Okey, seterusnya untuk pasaran WTI US Oil. Eh. So, pada pagi ini, WTI dilihat cuba untuk memecahkan paras sokongan 75 dan 76 ini. Yang mana paras 75 dan 76 ini ialah sebenarnya paras support yang sangat-sangat strong. Kebiasaannya kita akan dapat melihat campur tangan ataupun intervention daripada OPEX dan berdasarkan kepada protes dan juga lockdown yang sedang berlaku di China, kita dapat melihat kelemahan berlaku dalam pasaran WTI pada pagi ini dan seterusnya apakah OPEC akan membiarkan market membuat penurunan ataupun OPEC akan sekali lagi membuat intervention maybe sekiranya harga oil mencapai paras 70 dolar ini. Walau bagaimanapun pada masa ini US oil dilihat aa, berada dalam keadaan yang lemah especiallynya dengan perkembangan yang berlaku di China eh. Anyway pada masa ini kita mempunyai paras resisten yang terhampir ialah di paras 80 $4 dan para support yang terhampir ialah di paras $75. Alright, jadi itulah update untuk segmen Coffee Time pada pagi ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan again juga pasaran boleh berubah pada bila-bila masa saja without warning. Okay, finally, terima kasih kepada semua kawan-kawan yang sentiasa menyokong channel Syukri Saham Global especially yang sentiasa meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Saya sangat-sangat menghargai sokongan kawan-kawan semua. Kita bertemu lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.